Ha! Mesti anda semua tertanya-tanya apa kaitan video sebelum ini yang saya sertakan kan? Okey, sebelum tu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera untuk anda semua. Selamat datang ke YouTube channel saya Muhammad Harfizi bin Baharum. Kita akan membincangkan perkara-perkara pertandingan sukan hoki buat sementara waktu ni lah. Sebab perkara-perkara lain tu insyaAllah akan datang di YouTube channel saya. Okey, kalau anda semua nak tahu apa kaitan video yang saya sertakan sebelum ini, jangan lupa saksikan sedutan yang berikutnya. Okey. Okey semua. So, video apa yang saya sertakan, video yang saya sertakan pada awal-awal tu. Okay, kalau anda semua boleh lihat. Okey, so di sini apa yang saya nak bincangkan ataupun apa yang dimuat naikkan dalam konten saya pada kali ini. So kita boleh lihat sebenarnya hoki ni boleh bermula di mana saja. Tak kisahlah kita bermula di padang apa, padang rumput, padang pasir kan, tanah merah macam dalam video tadi, ataupun kita di simen. So sebenarnya hoki, sukan hoki ni kita sebenarnya boleh bangunkan dan kita boleh mulakan di mana-mana saja. Okey, kalau ikut daripada segi sudut negatif daripada video tadi, kalau anda semua boleh lihat, so risiko untuk mereka memulakan latihan tu bagi saya risiko yang tinggi. Sebab apa saya cakapkan risiko yang tinggi? Sebab anda semua boleh tengok kepada video tersebut, video yang disertakan ni. So di situ apabila mereka memukul ataupun mereka membuat latihan, anda semua boleh nampak ada satu debu ataupun asap lah yang pergi ke arah penjaga gol ataupun yang turut serta bersama bola pada goalkeeper tu kan. Okey, so kalau ikut daripada segi sudut negatifnya, ia amat berisiko tinggi sebab mungkin boleh mendatangkan kecederaan kepada penjaga gol. Tapi daripada segi sudut positif, apa yang boleh kita ambil daripada video ni, hoki boleh bermula di mana saja. So tak kisah di simen, di padang rumput, di padang tanah merah ataupun padang pasir. Okey, so hoki memang boleh dimulakan di mana-mana saja asalkan kita ada minat untuk bangunkan sukan hoki tersebut. Okey, so tak ada kat video ini saya cuma nak membahaskan ataupun memberitahu sebenarnya turf ni bukanlah satu keperluan yang penting dalam peringkat akar umbi untuk melahirkan pemain-pemain hoki. So kita boleh mulakan melatih mereka, anak-anak didik kita atau anak-anak murid kita, kita boleh melatihkan mereka di mana saja kalau kita nak. So yang penting kita jaga risiko. Okay, so yang kedua, kita beri kepada mereka input ataupun perkara yang sepatutnya mereka tahu, yang sepatutnya mereka tahu di peringkat akar umbi. So tiada masalah untuk kita mulakan hoki di mana-mana. Okey, so itu perkara yang saya nak beritahu ke dalam konten video saya pada kali ini. So kita tak perlu satu negeri ada satu term ke apa semua. Kita cuba untuk menarik minat pemain-pemain sekitar kita punya komuniti ni. Contoh kalau macam saya berada di Sedang sekarang kan, so kita cuba tarik minat pemain-pemain berada di Sedang ni untuk turun berlatih ataupun untuk turun bermain sukan hoki. So daripada situ kita cuba dapatkan minat mereka. Contoh kalau kita dapat satu komuniti tu, satu tempat tu, kita boleh dapat 5 ke 10 pemain, sudah cukup. So sekurang-kurangnya kita boleh lahirkan ataupun kita boleh dapatkan lebih
ramai lagi pemain-pemain pembangunan supaya kita tidak ketandusan pemain di peringkat daerah, di peringkat negeri ataupun di peringkat negara. So dalam masa yang sama, bercakap pasal akar umbi ni, so kita tak perlukan sangat advanced training, nak kena buat ni apa semua. So kita just boleh fokus kepada latihan asas di padang rumput, di padang simen. So saya pasti kebanyakan jurulatih-jurulatih di setiap negeri yang ada dekat dalam Malaysia ni, anda semua dah lakukan yang terbaik, bermula di padang simen, so bermula di padang rumput, so bermula di padang tanah merah. So anda semua boleh teruskan selagi minat anda mendalam untuk melatih, dan minat murid-murid, anak-anak murid ataupun anak-anak kita, selagi minat mereka ada untuk bermain hoki. So turf tu bukanlah satu keperluan, tapi bila dah sampai tahap mereka dah dah tanamkan sifat sifat untuk bermain hoki tu, so mereka akan bangunkan mereka punya minat tu dengan lebih jauh lagi. So mereka tahu di mana mereka nak pergi. So mungkin penghijrahan akan berlaku apabila mereka tahu, okay, so basic saya ni dah okay sikit, dah better kan. So saya nak move on kepada tempat yang ada turf supaya saya dapat pergi lebih jauh lagi. So ini clue lebih kurang macam itulah. Okay, so tak semestinya tanpa turf dia tak boleh berjaya kan. So dia boleh berjaya, cuma kawalan tu macam mana, so pemikiran tu macam mana. Okay, so itu saja untuk konten saya pada minggu ini. Saya tak bincangkan, tak bahaskan berkenaan dengan apa-apa perkara lain, cuma saya cuma beritahu kepada anda di luar sana, anda semua, kita bukan tak boleh melatih ataupun kita tak boleh membuat latihan hoki walaupun kita tak ada turf. Okay, so macam saya cakap tadi, bangunkan hoki di mana-mana saja, simen, padang rumput, padang tanah merah. So janji yang penting kita jaga risiko dan kita punya latihan tu sesuai dengan objektif kita ataupun sesuai dengan kita punya audience, kita punya siapa yang training tu. Okay, so itu saja. Kita jumpa lagi untuk video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bye-bye.